Seorang pegawai polis berpangkat inspektor dan seorang anggota bomba mengaku tidak bersalah di mahkamah session di sini hari ini terhadap tuduhan menerima rasuah kira-kira 3 tahun lalu. Kedua-dua tertuduh membuat pengakuan itu sebaik pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Rofiah Mohamad. Inspektor Muhammad Alfian Muhammad Zainal, 34, berdepan dua pertuduhan, iaitu menerima bagi dirinya wang tunai sebanyak RM1,000 tanpa sebarang balasan daripada Wong Ching Kiong yang ia ada kaitan dengan tugas rasminya sebagai Ketua Balai Polis Kajang. Dia yang didakwa mengikut Seksyen 165 Kanun Keseksaan didakwa melakukan perbuatan itu pada jam 10.53 malam 27 September 2016 dan 11.27 malam 25 Oktober tahun sama di Balai Polis Kajang. Hakim Rofiah kemudian menetapkan jaminan sebanyak RM6,000 bagi setiap pertuduhan dengan seorang penjamin serta menetapkan 30 April sebagai tarikh sebutan semula kes. Manakala anggota bomba dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Pandang Indah, Shah Kamil Ghani, menghadapi tiga pertuduhan menerima suapan wang tunai berjumlah RM2,000 daripada Ching Kiong sebagai dorongan untuknya membantu mendapatkan surat permohonan sokongan lesen perniagaan bagi syarikat JJ Harmony Spa. Dia didakwa melakukan kesalahan itu pada 30 Mac 2016 di BBP Pandan Indah dan di JJ Harmony Spa di Taman Anggerik Perdana Semenyih pada jam 4.10 petang 1 April tahun sama. Hakim Rofiah kemudian menetapkan jaminan sebanyak RM7,000 bagi setiap pertuduhan dan pasport antarabangsa tertuduh perlu diserahkan kepada mahkamah. 29 April ini ditetapkan sebagai sebutan semula kes. Terdahulu, Rofiah membenarkan permohonan pihak pendakwaan untuk meluarkan waran tangkap terhadap seorang lagi penjawat awam yang sepatutnya dituduh hari ini namun gagal hadir untuk dia hadir pada prosiding 15 April nanti.